Uy. Tinggi lagu nih, tinggi. Angah, Cu, dahlah, memang salah kita. Masa ayah sehat dulu, ayah minta tolong, picit kaki, pijak badan kita tak buat. Eh, Long. Eh, Angah buat, Long. Angah pijak. Ayah suruh pijak belakang dia. Angah pijak. Angah buat betul. Tapi time tu Angah buat dalam keadaan yang tak rela, marah, memberontak. Angah tak ingat. Angah pijak ayah pakai boot. Long, saya Long, saya tak pernah pijak pakai boot, Long. Dia ni jenis Kong Hajar, Long. Weh. Ya, memang kau pijak tak pakai boot. Kau buat macam mana? Ayah balik kat bawah, atas almari kau lompat. Tengganik pun dikerja tua tu. Dah. Sebenarnya, selama ni kita tengok ayah seronok-seronok. Rupanya doktor dah mengatakan ayah menghidap penyakit kanser. Long. Ha? Bukan kanser, kanser. Kanser. Penyakit kalau kanser tak ada penyakit. Yelah, Long lidah pendek, tak boleh sebut kanser. Eh, tu boleh sebut. Itu kan contoh. Tapi Long, kalau kata ayah terkena penyakit kanser, kenapa doktor bagi ubat tidur? Ha, kenapa? Sebenarnya ubat tidur tu bukan untuk ayah. Eh? Ubat tidur tu untuk korang. Korang kalau jaga, korang runsingkan hati ayah. Itu sebab ayah kena penyakit tu. Long. Ha. Okey, Long, nak tanya ni. Okey. Punca kanser ni daripada pemakanan kan? Betul. Sebenarnya makanan ni dia dalam 20% je. Tapi yang sebenarnya ni. Ha. Bila kita 3 bulan tak bayar bil escrow, automatic cancel account escrow kita. Account itu, tu cancel. Itu betul cancel. Yelah yang kau tanya. Kita orang tanya cancel. Pening hari ni. Cancel. Yelah cancel Long tak boleh sebut. Cancel tak boleh sebut. Faham? Saya sebut. Itu kan contoh. Tapi itu ayah ada doktor panggil Long. Kenapa Long? Ha. Sebenarnya ialah Long ni anak yang sulung. Long kena borang satu, sayang satu borang. Di mana borang itu ayah terpaksa menjalani rawatan authorization of Philharmonic and of Galatasaray. Apa tu Long? Sekali Long? Dia kalau lagi sekali belum tentu sama. Okey, kalau macam gitu, maknanya penyakit kanser ni, kau pula salah, kanser. Okey, jadi penyakit kanser ni memang dah kena pada ayah lah. Dah kena pada ayah. Apa maksud tu? Okey, authorization. Authorization. Authorization ni memang nama ni takkan berubah. Ini nama dia asal. Tu sama, okay. sama. Bila dah teruk jadi automobil, automentaro.